Hello, hi guys. Welcome to my channel. Hari ni, I nak bawa korang pergi Puts and Pots. Okay, Puts and Pots terletak di Bukit Damansara, which is korang boleh drive all the way from here. Kat sini ada banyak parking, kat luar dan juga kat dalam. And then, I nak beritahu you guys kat sini popular sangat dengan pastry. Kalau you all tengok kat sini ada yang macam pandan, dia ada batik. Lepas tu, ada juga pastry-pastry croissant, ada roti juga, ada donut, ada danish. Tapi harga kat sini sangat berpatutan tau. Sebab tu kita orang nak try. Yang ni item viral je. Ini pula set breakfast. Memang berbaloi tapi korang memang kena share diorang sebab portion sangat besar. Bread pudding ni memang sedap. Tak manis sangat. Now, I nak kenalkan korang dengan kawan-kawan. This is Shaza, Mommy to be. Okay, now this is Shana. And then this is Anis. Then this is Ida. Tapi, alamak dalam video Su tertinggal lah. Okay, ini adalah gambar kami bersama Su. Thank you for watching.